dia tidak lari. Kalau kata kalau kita kena pukul, dia tak bagi kita kena pukul, biar dia kena pukul dulu. Itulah saya kenal dia daripada kecil lagi. Seorang yang sangat teliti, rigid dalam membuat keputusan dan sangat mementingkan kerja berpasukan. Beliau seorang yang tegas. Apa yang beliau katakan, maka beliau akan cuba laksanakan. Selepas menamatkan pengajian di Maktab Perguruan Ilmu Khas Kuala Lumpur dalam bidang pendidikan jasmani dan kesihatan, Baharudin Ibrahim memulakan kerjaya sebagai pendidik apabila ditugaskan mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Ibrahim Setiu pada Januari 1975. 3 tahun bergelar guru di sekolah berkenaan, beliau seterusnya menyambung pengajian di peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang geografi di Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1978 hingga 1981. Setelah menamatkan pengajian di UKM, cucu kepada ulama tersohor di daerah Besut, Haji Abdullah Haji Husin ini terus menabur bakti di Sekolah Menengah Kebangsaan Kamil Pasir Putih Kelantan selama 4 tahun sebelum berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Mahmud Besut pada 1 Januari 1986. Daripada bimbingan beliau itulah sehingga sekarang saya telah memilih bidang teknologi maklumat sebagai bidang kerjaya saya, dan sekarang saya mengajar di UNIZA dalam bidang IT, hasil daripada ledakan idea dan juga bimbingan dan guideline daripada Cikgu Baharudin ini yang telah memimpin kelab komputer pada waktu tersebut, sehinggalah ramai pelajar-pelajar pada waktu tersebut telah minat pada bidang IT dan juga menghasilkan satu generasi IT yang antara yang teramai pada waktu tersebut di daerah Sungai. 9 tahun berkhidmat di sekolah ini, pemegang sarjana dalam jurusan pengurusan pendidikan di Universiti Putra Malaysia ini dilantik sebagai guru kanan mata pelajaran vokasional dan teknik di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Payung Besut. Sebagai guru yang mempunyai karisma kepimpinan dan sentiasa menjadi idola muridnya, Cikgu Baharudin dipilih memegang jawatan guru penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Besut pada 1 Februari 1997. Kehebatan anak seorang petani ini sudah pasti mengetahui jerit perih pelajarnya yang sentiasa dijiwai. Lantaran itu, Cikgu Baharudin dilantik menjadi penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Menengah Kebangsaan Nasiruddin Shah Besut sehingga 2004 sebelum memikul amanah sebagai pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Ibrahim Setiu. Dalam pengurusan dia, dia banyak merancang dan dia tidak berfikir seorang, dia buat tim, dia adakan strategi bagaimana kita nak capaikan, contoh dalam akademik. Saya rasa dia memang satu pemimpin yang berwawasan jauh. Atas dedikasi dan gaya kepimpinan yang dimiliki, beliau telah dilantik meneraju Pejabat Pendidikan Daerah Besut pada Julai 2005. Semasa saya sebagai PPD, saya rasa amat bertuahlah. Saya rasa mendapat sokongan yang baik daripada semua masyarakat. Daripada jabatan-jabatan sepertinya Pejabatan Penerangan, Jabatan Perpaduan Negara Negeri Terengganu bagi daerah Besut. Apabila kita nak mengadakan operasi konten sekolah, kita gunakan polis dan juga PIBG. Bakat beliau semakin terselah dan bersinar apabila diberi amanah yang lebih besar sebagai Ketua Sektor, Sektor Penilaian dan Peperiksaan di Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu pada Jun 2007. Kerana rasa cinta kepada generasi pelajar di daerahnya, beliau kembali semula memegang jawatan Pegawai Pendidikan Daerah Besut pada November 2008 sebelum menamatkan perkhidmatannya sebagai kakitangan kerajaan pada 27 Disember 2011. Banyaklah kejayaan-kejayaan yang kami capai semasa bersama dengan Haji Baharudin. Bukan saja di peringkat akademik, co-curriculum,
ikut akademik dan sebagainya. Di antara program hebat yang kita laksanakan di PPD Besut, iaitu kita mengadakan karnival-karnival pendidikan yang melibatkan universiti-universiti. Dan saya dapati sehingga sekarang pun karnival pendidikan diadakan saya. Pencapaian paling istimewa beliau sepanjang bergelar pegawai pendidikan daerah Besut ialah berjaya melonjakkan pencapaian dalam peperiksaan UPSR, PMR, SPM dan STPM bermula 2008 hingga 2011. Beliau mempunyai kepimpinan yang dikendakilah oleh para guru sebenarnya. Mesra tapi tegas. Bapa kepada 9 cahaya mata, hasil perkongsian hidup dengan Wan Zimah Wan Ibrahim, turut aktif dalam bidang kemasyarakatan dan berjaya memacu Masjid Hadari sehingga terkenal ke hari ini. Atas kecemerlangan dan sumbangan besar yang telah diberikan, Cikgu Baharudin mendapat pengiktirafan yang sewajarnya apabila beliau menerima anugerah Ahli Mangkunegara pada tahun 2009, Tokoh Guru Daerah Besut 2013 dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2004 dan 2010. Selain itu, beliau juga menjadi pengerusi jawatankuasa Kursus Asas Haji Peringkat Daerah Besut, Penasihat Mahkamah Juwana Besut dan Timbalan Pengerusi Persatuan Pesara Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Daerah Besut. Atas sumbangan besar dalam dunia pendidikan selama 36 tahun, maka pada hari ini, Cikgu Baharudin Ibrahim dinobatkan sebagai Tokoh Guru Negeri Terengganu 2019. Terima kasih, Cikgu.